Ini soalan selalu tanya. Apa pandangan tentang masyarakat luar yang menganggap Perlis sebagai negeri Wahabi? Perlis tak ada restoran Jepun. Wasabi ni, wasabi tak ada. Perlis satu negeri yang tak ada kaitan dengan pergerakan Muhammad bin Abdul Wahab. Cuma Perlis ni adalah negeri yang mengamalkan keluasan bermazhab. Orang kata keluasan mazhab ni negeri lain dah gerti. Kita tak boleh tengok sekat orang pengah, orang mai. Pasal pop, satu negeri kecil Perlis yang tak kunut. Semua orang kunut. Semua orang tu, saya tanya, semua orang tu siapa dia? Bukan masalah salah betul. Tapi semua orang tu siapa? Ni orang Kedah kunut ni. Baru orang Kedah, orang Perlis. Banding baru dua negeri. Tapi kalau kita banding seluruh dunia orang Islam ni, banyak belah tak kunut. Pakistan banyak orang dia. India orang Islam banyak. China orang Islam banyak, tak kunut. Mekah, Madinah kita pergi, tak kunut. Arab Saudi tak kunut. Kuwait sebagian besar tak kunut. Qatar tak kunut. Jordan sebagian besar tak kunut. Banyak lah. Bukan, dia tak boleh lah main perbandingan macam tu. Perbandingan itu tak menentukan. Jadi yang penting solat. Dan Perlis memilih pandangan yang dirasakan rajah di sisi penilaian ahli fatwa kita. Dulu Perlis, saya selalu sebut, antara negeri yang paling awal kata boleh bayar zakat peterah pakai duit. Masa tu semua orang tuduh Perlis kaum muda tak betul ajaran pasal mazhab Syafi'i, tak boleh pakai duit, kena pakai beras. Tapi hari ini seluruh Malaysia banyak pakai duit ke beras? Duit. Ini dah pakai ayat Perlis ya? Sebenarnya kan Perlis itu mazhab Hanafi.